sekarang berada di pusat fabrik perkahwinan terbesar di Malaysia, di Euromoda Gulatis, Ampang. Inilah Sugar Textile anda. Anda pasti terpukau dengan pilihan fabrik perkahwinan eksklusif yang telah tersedia. Untuk lelaki, dapatkan fabrik suit eksklusif dengan potongan 60%. Euromoda Gulatis ini istimewa membantu saya sebagai mereka pakaian yang bermutu tinggi. Diskaun hebat untuk fabrik Prada Lace, Gucci Lace, Saltese Heavy Beaded yang dahulunya berharga RM10,000 semeter, kini hanya RM2,000 semeter. Diskaun hebat untuk sutera Korea printed dan juga sutera Itali printed. Jangan lepaskan peluang ini kerana kami menyediakan pelbagai jenis pilihan fabrik selain daripada perkahwinan dengan diskaun hebat. Ini antara veil pengantin yang direka khas oleh butik Alia dengan harga yang cukup istimewa. Jadi kepada anda, jangan lupa kunjungi 19 cawangan berdekatan.